saya daripada tadi tak tahu asal tak boleh start. Dia termati-mati daripada test saya jalan tadi. Tak tahu lah pasal. Boleh cik tolong? Kalau tak keberatan lah. Saya tak pandai pak-pak kereta ni. Kita boleh tengokkan. Okey, sekejap saya bukakan dulu eh. Tapi... Kena tengok lah macam gini pun problem. Okey, tak salah. Liver kat bawah. Okey. Liver ni eh? Okey. Okey, dah cik. Hati-hati eh. Cik pun ada kereta sama ke? Macam tahu je. Oh, saya tak pandai ni semua. Pening kepala tengok. Okey. Saya try eh. Masih tak boleh lah cik. Dia macam... Takkan bateri dah weak tadi? Terus, ya? Tak ada power terus. Okey, cuba. Okey, mesin oil semua ada. Dah lambat dah. Cuba eh. Okey. Terima kasih banyak cik eh. Tak ada lah. Tak boleh. Tahulah asal. Semua nampak elok je ni. Takkan bateri dia eh? Tadi saya make sure tau like bateri dah charge lah. Tadi anak ni dari mana? Saya dari kerja tadi. Dari kerja? Jalan mana? Tadi ambil shortcut sikit jalan kat Lim Chu Kang. Nak cepat lah hari nak pergi rumah kawan sebenarnya. Dah janji dia kan? Ini bukan kita masalah ni. Tapi tadi kereta saya betul-betul mati. Bukan. Ini bukan. Ada benda ikut ni. Benda ikut? Benda ikut. Benda apa cik? Cuba tengok dalam kereta sekarang. Dalam kereta? Cik! Oh my God.